Magandang araw mga kasi-sipiduloya. Isang uya. Tapos kami ng Mino. Tinggal mo terus ini lah. Oh yuk, yang bilang terus. Ini. Ya. Moni? Ini, putar. Turun ke bawah. Hei, yang pula punya maunya. Ya. Nih. Moni. Kotor dah ha. Tengok. Nih. Jangan kotor dah, kotor. Ini no, betul. Ini ha. Ini. Ha. Kain tuh kalau masuk itu dia
Nih. Mino, Mino. Mino. Wih. Ini, ini. Mino, Mino, Mino. Mani, Mani. Mani.